Halo, selamat sejahtera semua. Apa cerita kita hari ini? Bersama dengan saya Jim Tiarji. Hari ini kita tidak akan bercakap tentang gosip, tidak akan bercakap tentang isu-isu semasa, tapi kita akan bercakap tentang lemak. Wow, jangan kemana-mana. Saya akan ceritakan kepada Anda tentang apakah makanan yang mempunyai lemak yang bermanfaat dan berguna kepada kita, tentang lemak yang tidak baik untuk kita ambil di dalam pemakanan kita. So, check it out. Statistik di Malaysia menunjukkan bahwa masalah obesiti di kalangan rakyat kita meningkat setiap tahun. Ini menakutkan dan ia sebenarnya berpunca daripada masalah pemakanan ataupun budaya pemakanan yang tidak sehat serta mengambil makanan yang berlemak dan berminyak secara kerap. Pengambilan makanan yang mengandungi lemak tidak sehat boleh meningkatkan risiko seseorang untuk mendapat penyakit berbahaya seperti masalah jantung, darah tinggi, dan kencing manis. Selain itu, berat badan yang berlebihan juga menyebabkan penyakit darah tinggi. Oleh itu, penting untuk kita ketahui fungsi lemak dan juga apakah makanan-makanan yang mempunyai lemak yang baik untuk badan kita. Sebenarnya jangan takut kepada lemak, sebab lemak ini mempunyai kepentingan di dalam badan. Kalau tidak ada lemak di dalam badan, kita akan mempunyai masalah. Sebab lemak ini membekalkan tenaga kepada tubuh. Kedua, lapisan lemak di bawah kulit berfungsi sebagai penebat haba. Kalau kamu pernah rasa, kalau kamu berada di bawah hancaran matahari, kamu akan rasa bahwa kulit kamu itu sejuk. Itulah yang dibuat oleh lemak. Lemak juga boleh melarutkan vitamin E, D, E, dan vitamin K, serta melindungi organ badan seperti jantung dan ginjal. So, sangat penting ada di dalam badan kita. Seperti yang saya katakan tadi, ada dua jenis lemak, yaitu lemak baik dan lemak jahat. Macam tayangan lah kan, macam film, ada yang baik, ada yang jahat. Yang pertama ialah asid lemak tak tepu. Lemak jenis ini adalah dalam bentuk cecair pada suhu bilik, pada suhu yang biasa, dan diklasifikasikan sebagai jenis lemak yang memberikan kebaikan dan manfaat kepada tubuh kita. Ia mempunyai keupayaan untuk meningkatkan kolesterol yang baik di dalam darah, mengurangkan keradangan dan memastikan jantung berfungsi dengan baik. Seterusnya, ia akan merendahkan risiko seseorang daripada penyakit jantung. Lemak jenis ini kebiasaannya terdapat di dalam tumbuhan seperti minyak sayur, kekacang, bijian, dan sebagainya. Asid lemak tak tepu terbahagi kepada dua. Yang pertama, asid lemak mono tak tepu, berfungsi untuk merendahkan paras kolesterol jahat dan mengekalkan tahap kolesterol baik dalam badan. Contoh makanan lemak mono tak tepu ialah minyak zaitun, minyak sawit, minyak canola, kacang tanah, gajus, buah avocado, kacang badam, dan kacang hazel. Jenis kedua pula ialah asid lemak poli tak tepu. Lemak jenis ini sangat baik untuk kesehatan karena ia mengandungi omega 3 ataupun omega 3. Kajian menunjukkan omega 3 boleh mengekalkan tahap kesehatan jantung manusia. Antara contoh makanan lemak poli tak tepu ialah minyak jagung, minyak kacang soya, minyak canola, minyak biji bunga matahari, kacang walnut, dan ikan. Antaranya ialah ikan sardin, ikan salmon, dan mackerel. Pengambilan lemak omega 3 sangat penting karena lemak jenis ini tidak boleh dihasilkan oleh badan kita sendiri. Jadi kita perlu mengambil untuk mendapatkannya. Lemak jenis yang kedua ialah asid lemak tepu. Asid lemak tepu ini berbentuk pepejal di dalam suhu bilik. Lemak jenis ini perlu dikurangkan pengambilannya dalam makanan harian karena asid lemak tepu boleh meningkatkan risiko obesity, peningkatan tahap kolesterol jahat dalam darah, masalah jantung, atau stroke. Contoh-contoh makanan asid lemak tepu ialah santan. Wah, banyak di dalam makanan kita. Minyak kelapa, kulit ayam. Nah, siapa yang suka makan kulit ayam itu kurang-kurangkan. Lemak ayam dan daging, produk tenun seperti susu, mentega, dan keju, serta minyak sapi. Jeng jeng jeng. Lemak jenis ketiga ialah asid lemak trans. Ia dikenali sebagai lemak trans. Lemak ini terbentuk hasil daripada campuran hidrogen ke dalam minyak sayuran. Melalui proses ini, minyak dalam bentuk cecair akan bertukar menjadi pepejal. Asid lemak trans tidak baik untuk kesehatan. Ingat tuh, hal ini karena lemak jenis ini boleh menyebabkan kadar kolesterol jahat meningkat, merendahkan kadar kolesterol baik, meningkatkan risiko serangan jantung, penyakit kencing manis, serta stroke.
Asid lemak trans digunakan secara meluas di dalam industri makanan segera ataupun makanan yang telah diproses. Alamak, salah satu daripada makanan kegemaran kamu adalah melalui proses ini. Tujuan lemak ini digunakan adalah untuk mengekalkan kualiti produk tersebut di pasaran untuk jangka masa yang panjang. Antara contoh makanan yang mengandungi asid lemak trans ialah makanan ringan, kentang goreng, burger, ayam goreng, dan sebagainya. Juga digunakan di dalam makanan sejuk beku seperti sausage, bola ikan, dan nugget. Ia juga terdapat di dalam produk bakery, yaitu biskuit, donat, cake, pie, roti, pastry, dan sebagainya. Jadi, mungkinkah makanan-makanan yang kita gunakan ataupun makanan favorite kita adalah makanan yang mempunyai asid lemak trans ini. Jadi untuk mengelakkan daripada kita mengkonsum ataupun mengambil makanan-makanan yang mempunyai lemak yang tidak baik, kita mesti paham dan kita mesti memilih makanan yang sehat. Bagi memastikan keadaan fisikal kita berada dalam keadaan yang sehat, kita disarankan untuk mengawal pengambilan makanan yang mempunyai kandungan lemak yang tidak sehat. Melalui pencegahan ini, Anda dapat memelihara kesehatan jantung dan saluran darah. Antaranya ialah perbanyakkan makan buah-buahan atau sayuran hijau. Bersihkan bahagian daging ataupun ayam yang mempunyai lemak. Buka, jangan makan walaupun sedap. Makan ikan yang mengandungi lemak omega 3 seperti salmon dan sardin. Pilih produk tenusur rendah lemak. Elakkan penggunaan minyak masak secara berulang-ulang. Jangan disebabkan oleh sayang duit ataupun tidak mau membazir kononnya, kita gunakan minyak masak goreng berkali-kali, berulang-ulang. Oke, kemudian sentiasa melatih diri untuk membaca maklumat yang ditampal pada paket makanan. Pilih makanan tanpa lemak trans. Gunakan minyak zaitun, minyak canola dalam masakan. Kurangkan pengambilan makanan ringan dan makanan sejuk beku. Oke, kurangkan makanan bergoreng dan berminyak. Serta yang paling penting adalah kerap bersukan. Tips yang terakhir adalah cara menyediakan makanan yang sehat. Gunakan minyak yang sedikit di dalam masakan, tak payahlah banyak-banyak sangat. Panggang ataupun bakar ayam, daging, dan ikan. Wah, sedap tuh. Mengukus makanan dapat mengurangkan kandungan lemak di dalam makanan. Dan yang keempat, penyediaan makanan secara merebus adalah sangat baik. Orang dulu-dulu, nenek, datuk kita selalu memasak masakan dengan merebus saja. Dan mereka mempunyai umur yang panjang, kurang risiko penyakit. Serta yang terakhir, kurangkan garam dan perisa tambahan di dalam penyediaan makanan. Adalah sangat penting untuk kita mengetahui, selain daripada kita berseronok, having fun, belajar bersungguh-sungguh di dalam kehidupan, mencari duit dan sebagainya, jangan lupa untuk menjaga kesehatan diri. Dan ini adalah tips yang pertama, jangan lupa untuk bersama-sama di dalam Apa Cerita Kita pada episode yang seterusnya. Dan jadi itu saja untuk hari ini, semoga tips ini bermanfaat untuk kamu semua, termasuk diri saya, dan jumpa lagi. Saya Jimmy TRG, Apa Cerita Kita. Bye-bye. Thanks for watching. Jangan lupa tekan like, komen, dan subscribe.